Okey, assalamualaikum. Kepada semua. Alright. Macam mana kita nak buat kereta yang dah lama, kereta yang mungkin dah berusia 15 tahun, 25 tahun, 20 tahun, kita nak buat dia macam baru balik tapi lebih baik lagi daripada baru. Maka adalah bukan ni? Adalah yang kat sana tu. Alright. Dream Street Restoration. Jadi hari ni kita akan tengok Proton Satria R3. Dan untuk siapa-siapa yang belum tahu lagi, kita akan tengok juga apa itu dan siapa itu DSR. Hai, apa khabar semua? Nama saya Surya daripada DSR, Dream Street Restoration. Okey, kita adalah sebuah syarikat restorasi kenderaan yang fokuskan kepada platform C99. Kalau tahu platform C99 tu, ada tiga model variasi yang kita keluar dekat Proton, iaitu mulanya dengan Proton Vira 1.8 C99 tu, kemudian adanya Proton Putra, dan akhir sekali terjemur pula Proton Satria GTI dengan Lotus Ride Handling. Okey, inilah tiga variasi yang DSR fokus kepada pembinaan kenderaan sekarang ni. Okey, proses konsep DSR buat restorasi adalah kembali kepada asal. Maksudnya, apa produk yang telah dilahirkan oleh setiap OEM, kita kena tepati balik semua quality standard daripada OEM ataupun atasi mana-mana batasan yang diperlukan dalam setiap restorasi kenderaan yang kami buat. Contohnya adalah 5 elemen pembinaan yang kami buat tu. Elemen pertama ialah elemen pembinaan engine dan transmission. Kita panggil powertrain. Jadi powertrain, instead of kita buat powertrain seperti yang biasa, iaitu yang production line, kita improvekan sedikit dengan menggunakan proses blueprinting. So apa tu proses blueprinting? Proses blueprinting ialah untuk mendapatkan segala toleransi dalam pembinaan kenderaan tersebut yang telah dibenarkan kepada vendor-vendor tu membuat komponen-komponen kenderaan yang mempunyai certain gap. Dan gap-gap ni kadang-kadang kurang daripada 1 mm, mungkin 0.7 mikron saja ya. Jadi setiap pembinaan enjin ni tidak dapat dibuat tepati seperti ilham jurutera kenderaan tersebut. Jadi apa yang DSR ambil ialah bukan sahaja kita tahu bahawa kenderaan tu telah wear and tear dalam 20 tahun, kita tahu ada gap dah lebih besar daripada gap production tu, kita juga atasi gap toleransi yang kita telah benarkan pada vendor pada masa pertama tu. Yang proses kedua ialah kembalikan reka bentuk ataupun pembinaan body itu kepada kualiti yang dibuat oleh standard oleh seperti OEM. Contohnya bahagian-bahagian badan kenderaan tersebut, kualiti-kualiti produk seperti bonnet, bumper, fender semua ni, kita kena pastikan bahawa bahan pembinaan ialah bahan yang asal dan bukan bahan yang telah dikimpalkan dengan simen atau tidak apa. Jadi semua pembinaan kita, bumper ni ataupun peralatan seperti pintu semua ni, kalau terpaksa kita tukarkan, kita guna pintu yang baru balik. Bumbung pun kita tukar kalau ada bumbung yang mempunyai masalah. Jadi kita akan tukar cara tukaran bumbung ni, cara yang pembinaan seperti dikilang. Okey, jadi elemen yang ketiga pula ialah elemen pembinaan suspension atau kita panggil chassis building. Chassis ni ialah semua peralatan yang tergantung kepada body frame kenderaan tersebut. Contohnya absorber, top mount, absorber itself, spring, dia punya lower arm, dia punya bushing, dia punya engine mounting, trailing arm di bahagian belakang, bushing kat trailing arm tu, dan juga linkage lower arm, arm yang kecil, dan juga seperti stabilizer link. Semua ni kita kembali kepada proses seperti bahan yang telah mutunya sama dengan kilang ataupun atasi standard daripada kilang. Contohnya bahan-bahan seperti engine mounting ni, kita tidak menggunakan engine mounting yang kita peroleh daripada kedai spare part. Kita pergi balik kat manufacturer, kita buat balik semua development engine mounting semua tu, kita check balik ke tahapan dia punya hardness dia. Jadi kita pastikan bila kita memandu kereta pembinaan DSR ni, bila kita pegang steering tu, kita tak rasa pun dia punya gegaran steering semua. Semua diabsorb oleh mounting dan bushes yang tepat dibina. Jadi elemen yang keempat ialah restorasi bahagian dalaman kenderaan. Seperti kereta di belakang saya ni, seperti dia datang dengan cushion seat SR4 ataupun GTI datang dengan Rucaro seat, kita kembali kepada pembinaan bahan-bahan yang digunakan dalam produk asal dia. Dan bahan-bahan ni juga termasuk seperti bahagian-bahagian plastik trim kenderaan, seperti dia punya door trim, trim quarter panel di bahagian belakang, penumpang belakang, dan juga A pillar, B pillar, C pillar ni, dia punya bahan-bahan ni mungkin dah pada penggunaan lebih kurang 20 tahun tu dah mungkin faded, dah berluntur warna dia. Jadi kita kembalikan dengan polyurethane paint yang tepat sama dengan warna kod kilang, dan juga kita menggunakan matte lacquer finishing yang terbaik sekali. Bahagian dalaman juga seperti meter
meter panel. GTR selalunya lepas 15 tahun meter panel semua akan crack kan. Jadi kita dapat restore balik semua meter-meter panel tu dengan juga gauge-gauge yang tidak berfungsi supaya dapat berfungsi seperti sedia kala dan terbaik sekali. Elemen yang kelima ialah elemen seperti pembinaan bahagian engine wire harness and dengan soket-soket penghubungan pendawaian elektronik kenderaan tu. Kalau dah kereta dah menjangkau usia sampai 20 tahun kebanyakan wire-wire ni akan jadi keras ataupun hard, dia akan jadi bristle dan soket-soket perhubungan soket ni pun tidak lagi menepati piawaian yang sepatutnya. Jadi kita tukar balik semua soket-soket ni dan juga pendawaian wire-wire yang telah jadi keras ni, kita juga boleh buat penukarannya. Saya walaupun telah berkhidmat dengan Proton R3 pada tahun 2008 hingga 2012 dalam pada masa tu kita di Proton pernah buat program Proton VVIP, iaitu makeover untuk kereta-kereta Proton yang terpilih dan juga bagi pelanggan-pelanggan yang telah menang peraduan. Daripada sana kita dapati bahawa ramai pelanggan-pelanggan kita yang lama, yang kereta-kereta Proton lama, contohnya seperti Saga, Iswara, Proton Wira dan juga termasuk seorang pengguna Proton Satria GTI, apabila kita deliverkan kereta ni kepada mereka balik, mereka memang rasa kagum dengan keupayaan sebuah syarikat seperti Proton membaik pulih kereta yang dah 15-20 tahun. Di sinilah mulanya semangat saya masa di Proton lagi bahawa restorasi ini satu bisnes ataupun satu perniagaan yang patutnya semua OEM melibatkan diri mereka untuk mengekalkan kereta-kereta lama. Proses restorasi ini, contohnya OEM yang telah melibatkan diri dengan restorasi kenderaan asal mereka adalah seperti Nissan. Jadi sekarang semua kereta-kereta Nissan ni dia dah dapat boleh buat restorasi, macam contohnya dia punya Skyline di kilang dia sendiri. Dan sekarang juga baru ni kita dengar cerita bahawa Mazda RX-7 yang menjadi collector's item ni, yang rotary engine ni, Mazda dah sendiri mencuburkan diri untuk membuat restorasi kenderaan legasi mereka. So sebab itulah kita keluar pula dengan tema kita ni, Street Legend Reborn. Okay, saya mula berkhidmat dengan Proton pada tahun 2008 apabila memangku tugas pertama saya ialah untuk Proton Izora yang pergi untuk bahagian training Proton Izora selama 6 bulan. Kemudiannya saya telah dipilih masuk ke Proton Motorsport oleh Datuk Razak Abdul Daud. Dengan tu saya juga memangku tugas sebagai Business Development Commercial Manager untuk Proton Motorsports R3. Di sini kita telah melahirkan bukan sahaja komponen-komponen accessories performance untuk Proton. Kita juga telah membuat komponen-komponen seperti estetik seperti body kit kita, dia punya spoiler, dia punya lip depan, bahan-bahan dengan carbon fiber. Dengan ini kita dapat bukan sahaja penyebatan motorsports ni, bukan sahaja daripada segi perlumbaan kita guna semua modal kita untuk perlumbaan, pada masa sama kita dapat memulangkan perniagaan itu kepada Proton, iaitu Proton Motorsports, dengan menjual dengan menjual peralatan-peralatan seperti komponen yang kita telah develop dengan jurutera-jurutera kita di R3 Proton Motorsports. Apabila saya berkhidmat dengan Proton Motorsports, peluang kami di R3, kita dapat melibatkan diri kita dengan project management team, iaitu PMO-PMO yang in charge contohnya untuk Satria, untuk Inspira, untuk Proton Saga. Jadi kita dah kenal orang kilang ni. Bila kita dah kenal orang kilang, kita dah tahu apakah spesifikasi yang mereka telah ilham, telah keluar. Daripada sana, kita sebagai Proton Tuning Division untuk Proton, iaitu Proton Motorsport, kita telah bekerjasama dengan engineer-engineer kilang tu untuk mempertingkatkan lagi mutu pengeluaran produk-produk kita. Di sinilah hasilnya right handling yang R3 sendiri buat. Contohnya right handling seperti untuk Satria R3 ni berbanding dengan GTI standard memang ada banyak perbezaan bukan sahaja daripada suspension, dia punya anti-roll bar depan, anti-roll belakang, bushing-bushing yang digunakan dalam kenderaan tu. Apabila kuasa engine telah dipertingkatkan, cara pengendalian suspension pun kita juga pertingkatkan mutu handling kereta tersebut. Bila saya keluar daripada Proton tu adalah pada tahun 2012. Dengar cerita projek terakhir Satria Neo ni lah. Projek terakhir saya ialah Satria Neo ni lah. Yang Cik Amirul Singgi pakai ni, sebab projek ni memang memang rapat dengan hati saya sebab hasil daripada kereta Satria Neo R3 RS, kita telah berjaya mengekalkan produksi kereta ni di kilang Proton selama lagi 2 tahun. Jadi keluarnya dengan hasil 4 warna. Yang saya ingat ialah warna color kuning ni, yellow. Kenari yellow, GTI
GTI Silver, Tranquility Black, dan satu lagi ialah kereta yang color dengan fire red warna merah tu lah yang kita buat kat kilang. Okey, kenderaan yang anda lihat di belakang ialah DSR 002C99 Satria R3. Kenderaan kedua yang kita telah mula pada bulan 10 2020. Jadi apabila kita memperoleh kenderaan ini daripada tuan pemiliknya, warna asal color hitam ni tidak ada, iaitu Tranquility Black ni tidak ada dalam kereta tu. Dia telah diubah suai jadi color coklat metallic. Dan apabila anda lihat macam keadaan bumper tu, dia telah membuat lubang-lubang sebesar 3 inci diameter untuk meringankan bahagian bumper depan dan juga bahagian bumper belakang, semua telah ditebuk lubang lah. Jadi tuan pemilik ni telah meminta bantuan saya untuk kembali kenderaan ni kepada seperti kenderaan LEV asal yang keluaran R3 pada 2004-2005 lah. Jadi kita terpaksa mencari bumper-bumper dan juga dia punya sport rim pun dah tak ada lagi. Dia punya suspension dah tukar kepada adjustable. Tapi kita bernasib baik keadaan engine tu masih lagi kekal dengan standard. Cuma yang tak ada standard masa tu ialah dia punya suspension dengan juga peralatan chassis yang telah ditukar kepada kereta-kereta Proton biasa. Jadi dia tidak mempunyai standard komponen chassis. Jadi untuk proses restorasi ini, kita telah membuat baik pulih daripada body restoration, kembali kepada body-body asal, seperti dia punya carbon fiber spoiler, CF spoiler di belakang tu, kita terpaksa membuat balik replika spoiler tersebut menggunakan carbon composite material betul tapi kali ini kita tak pakai material yang kita dapatkan daripada CTRM, tapi kita cari vendor yang baru yang boleh buat mutu lebih standard, lebih tinggi daripada yang asal dulu. Dan juga seperti dia punya stripe R3 tu, blood stripe R3 tu, kita kembali kepada vendor kita di Proton Motorsport tu, iaitu Motorsports Playground, untuk membuat restorasi, untuk membuat blood stripe yang sama dengan R3. Dan yang peralatan-peralatan yang lain yang penting ialah bahagian engine. Jadi bila kita lihat bahagian engine tu, nasib baik juga owner yang sebelum tuan punya ni pun tidak ada apa-apa modifikasi yang dia buat. Jadi apabila kita buka engine untuk buat blueprinting, inilah salah satu engine yang paling mudah untuk kami buat blueprint sebab kehausan tu kurang dan tidak mempunyai minyak-minyak yang tak lama ditukar, misalnya keledak-keledak carbon composite ke deposit, tidak ada dalam kenderaan. Jadi kenderaan ni asalnya ialah stage 1 daripada R3 dan 150 biji telah dibuat. Tuan punya kenderaan ini yang baru ni memang mempunyai niat untuk upgradekan kepada stage yang stage 2 ataupun stage 3. Tapi yang apa yang saya perlu, saya hendak daripada tuan punya, saya suruh dia bawa kereta ni sebagai standard dulu stage 1, rasa balik apa ilham yang R3 telah buat pada 2004-2005 tu, guna dulu kenderaan ni. Selepas you clock certain mileage, datang balik kepada kita. Kalau you nak buat stage 2 ke stage 3, kita akan bincang kemudian macam mana nak buat upgrade kepada kenderaan Satria R3 di belakang ni. Okey, ini ialah soalan umum yang saya dapat selalu daripada Facebook saya, kami, ataupun daripada YouTube channel kami DSR tu. Jadi mereka tidak sedar bahawa kos restorasi itu bergantung kepada keadaan mutu kenderaan tersebut itself. Jadi bila kita tanya dia adakah kenderaan itu dibuat pada tahun pertengahan tahun 2000 ke bawah ataupun tahun 2000 ke atas, jadi kita dapat tahu bahawa mutu pembinaan di kilang tu telah berubah ya. Contohnya bahagian-bahagian bumbung, bahagian-bahagian kimpalan, frame-frame bahagian badan tu, apabila dia menggunakan certain-certain gum silikon tu, yang certain gum tu menyebabkan bahagian body tu ada developnya rust. Jadi kenderaan-kenderaan ini kos restorasinya adalah melibatkan penukaran-penukaran bahagian komponen badan. Jadi kos restorasi ini tidak boleh dibandingkan kereta A dengan kereta B lah. Dan juga cara penggunaan kenderaan tersebut ya, kelasakan apa yang telah berlaku pada sejarah latar belakang engine dan transmission, kita tidak tahu. Jadi tugas blueprinting ni ialah untuk mendapatkan forensic understanding apa yang telah berlaku kepada kenderaan ini. Jadi blueprinting ni berbeza sangat dengan overhaul biasa. Kalau kita pergi overhaul, kita kena siasat dulu background dia. Ya, kita kena kaji dulu forensic apa yang telah berlaku kepada kenderaan. Contohnya timing belt telah putus, dua valve telah langgar dengan piston bahagian intake, dan piston piston ni ada pecala, bengkok. Lepas tu bahagian ruangan dinding blok pun ada pecala, dan semua ni tidak dibaik pulih, dan owner telah tukar dua valve daripada yang bukan asal daripada kenderaan tersebut. Jadi ini akan mengurangkan performance kenderaan tersebut, juga affect the whole engine performance lah. Sebab itu bila kita buat forensic understanding ni dengan blueprinting, kita memastikan bahawa ketepatan pembinaan tu memang kena sampai tahap OEM, dan kalau boleh 120% atasi apa yang OEM tak dapat buat dengan vendor, kita buat dekat DSR.
Sebenarnya kalau dia terpulang kepada 5 restorasi tadi ni, kalau customer tu mampu nak buat cuma 1-2 elemen dulu, itulah figure yang kita dapat boleh beritahu kepada setiap pelanggan kita. Kalau dia nak buat ke semua restorasi, full restoration, kadang-kadang figure restorasi ni boleh mencapai daripada RM40,000 hingga RM65,000. Random questions lah. Kalau saya sendiri, lepas 3-4 tahun lagi nak hantar kereta ni, boleh ke buat? Okay, masalahnya bukan kita boleh buat atau tak boleh buat. Okay. Semua benda memang boleh buat. Semua boleh buat. Semua boleh buat. Okey, tetapi sama ada yang paling penting ialah untuk kendaraan-kendaraan seperti yang lain daripada C99. Sebelum kita mula restorasi, kita kena pastikan semua part-part yang diperlukan dalam kendaraan tu kena ada lah. Okay. Kena ada supply chain dia. Contohnya engine mounting dia boleh dapat ke? Kita tak bimbang bahagian engine dengan gearbox tau. Okay. Sebab ini jurutera engineer memang powertrain boleh blueprint, boleh buat balik semua semula. Yeah. Yang kita lebih bimbang ialah bahan-bahan yang paling kecil dengan kendaraan tu, seperti bahagian-bahagian getah, triangle mirror dia punya front windscreen untuk macam Vira aerobag, nak carikan balik cermin belakang dia, cermin tiga segi dia, getah-getah dia. Jadi bahagian besar tu saya tak bimbang sangat. Yang lebih takut ialah bahan-bahan yang kecil dalam kendaraan, aircon, van and things like that kan, small-small item dalam kendaraan tersebut. Kereta perlumbaan saya yang guna dalam rally pada tahun 99 ni, saya telah berikan kepada anak saya, Darwin Surya, dan dia sekarang pemilik tunggal, pemilik kereta tersebut. Dan dia juga sama seperti saya, minat dengan menghasilkan kenderaan-kenderaan standard spesifikasi OEM. Jadi pada satu hari nanti saya berharaplah, ini kerjasama di antara saya dengan anak saya, father and son punya syarikat ni, saya harap kita dapat establish kepada sebuah syarikat yang lebih besar, yang bukan sahaja dapat membuat restorasi kereta-kereta variasi daripada 1999, tetapi semua kereta-kereta anda jenama Proton. Dan kemudiannya mungkin satu hari kalau kita dapat besarkan lagi, kita juga dapat buat jenama-jenama kereta lain lah. Jadi saya harap jugalah mungkin dapat menarik perhatian daripada Proton, yang membuat Ford S Center tu satu hari mungkin mana tahu ada peluangnya customer yang memiliki Wajah ke, mempunyai Tiara lama ke, mempunyai Proton Savvy ke, yang berminat untuk restorasi. Apa salahnya kita restorasi sebuah juara selepas ini kan? Tuan-tuan akan terkejut dari background customer kami untuk DSR ni. Ramai yang mempunyai telah berjaya dalam kerjaya mereka. Mereka telah mempunyai kereta-kereta yang performance, yang premium, tapi mereka juga ingin memiliki kereta idaman mereka zaman remaja mereka tu. Jadi kita nak simpankan heritage kereta-kereta legasi daripada Proton. Okey, kalau nak tahu lebih berkenaan dengan restorasi kenderaan yang kita buat kepada kenderaan C99 Proton kita ni, anda boleh hubungi kita di Facebook kita, di halaman yang terletak di bawah, dan juga di YouTube kita. Okay. Instagram tak ada? Instagram tak ada. Okay, Instagram ada, tetapi kita tak aktif lah. Tapi banyak sangat kita nak maintain, dan tak semestinya anda melanggan bersama kami ya. Okay. Kami bersedia memberikan ilmu-ilmu kepada anda, berkongsikan ilmu supaya anda dapat tahu inilah sebenarnya restorasi kenderaan seperti apa yang sepatutnya dilakukan oleh OEM. Kalau nak bawa jalan sekejap lagi boleh? Lepas ni saya nak ajak Amirul lah, nak pergi test kenderaan ini lah. Okay. Saya rasa you kena tahu apa bezanya kenderaan yang seperti Satria GTI, Satria R3 asal berbanding dengan kereta yang telah direstorasikan oleh DSR. Dan rasa sendiri hasil kerja. Betul, dapat DSR. Rasa hasil kerja bukan saja kepakaran daripada kami dan juga kepakaran daripada semua kita punya vendor-vendor ataupun kaki tangan yang bekerja sama untuk menjayakan projek DSR. Jadi saya berterima kasih kepada semua technical partners kita lah, daripada Motorsports Playground, Foster Motorsport, dan juga tak melupakan juga SS Motorsports Garage. We are selling for RM120 lah. Itu pun juga lah profit manager juga. Kita, we are not here to the profit. We are here to supplement the customer. Benda yang tak boleh hilang macam carbon fiber not boleh hilang tu, kenapa we give you a replacement lah. Okay, memandu Satria R3 DSR, saya diberi peluanglah oleh Cik Surya untuk bawa kereta ni sekejap. Okay, apa yang saya rasa pasal kereta ni? Sebenarnya lah, untuk terus terang, saya tak pernah bawa GTI lagi. Satria biasa pernah bawa, GTI tak pernah bawa. Saya terus lompat ke R3. Saya tak boleh nak compare dengan GTI lah. Tapi kereta ni, antara benda awal yang saya boleh perasan lah, dia punya induction noise ataupun bunyi sedutan udara tu dalam RPM 3000 ke atas memang kuat. Dan bila throttle kita lebih 50%. Okay, macam ni second gear 1500, saya full throttle, so slow. Okay, dah
Tak payah laju pun. Tak payah laju pun dah seronok. Padahal tak sampai 100 pun. Tapi itu pun dah bagi kita fun dan juga kepuasan. Ya betul. Dan juga yang penting juga sebagai sebuah driver's car ialah feedback. So kereta ni memang terasa steering dia sangat direct lah. Macam ni corner sikit nampak. Body roll dia ada sikit, tapi cukup-cukup saja, tak terlebih, tak terkurang. Dan semua feedback tu kita boleh rasa pada steering. Macam kalau kita break sikit atas line pun kita rasa dia tertarik sebelah ke kiri ke kanan ke. Okay. Engine responsif. Nak blink pun okay, senang. Cuma saya je yang belum serasi dengan dia punya clutch dan juga throttle lah. Tapi throttle tu sendiri nampak, saya tekan memang responsif, terasa sangat direct. Dan macam tadi juga Cik Surya dia cadangkan saya supaya tekan daripada RPM rendah tapi dalam gear yang lebih tinggi. Okey, sekarang second gear, third gear, okey, fourth gear. Okey, saya slow sikit. Pada 2000 RPM, 1500 lah, 1500. Gear 4. Okey, gear 4 eh. Kalau kereta biasa dah gegar sikit ni. Kan? Okay, tengok. Full throttle. Tak adalah power tapi smooth, lancar. Maksudnya tidak ada desakan tolakan daripada enjin dengan gearbox ni. Ah, betul. Dia dah serasi. Ha. Tak ada macam gegeg-gegeg baru pergi, tak ada. Dia terus dia pergi. Ya, dia boleh tarik dengan gear 4. Boleh tarik. Baru 2000 RPM. So ini perbezaan dia lah, kereta standard tu. You ada resisten betul ni enjin dan gearbox ni, gearbox dah tarik dah. Macam tak perlu tukar pun downshift pun gear. Jadi kita tahu betul. Dengan perbezaan printing ni kita dapat serasikan di antara respon enjin ni, transmission dia tadi. Betul betul. Dalam banyak-banyak keadaan sebenarnya tak perlu downshift. Saya downshift pun sebab saya suka downshift lah. Sebab dengar punya exhaust. Ha, dengar tu. Dia Satria R3 daripada DSR Dream Street Restoration. Kalau nak tahu apa-apa semua tengok dia punya social media dan juga kontak saya letak kat bawah. Dan terima kasih sekali lagi Encik Surya, terima kasih banyak-banyak sebab sudi bersama dengan kita hari ini dan juga sudi bagi peluang bawa kereta ni yang tengah nak habis pantang. Lagi lebih kurang tak sampai 30 km nak sampai dia punya run in 500 km. Eh, 500 km oleh kami dah, 500 km akan dibawa oleh owner dia. Sama-sama Amirul, kita juga terima kasih kerana memberi peluang untuk kita pamerkan kereta di SR002 kepada Amirul dan juga fan-fan daripada Motokar. Alright, terima kasih, jumpa lagi. Assalamualaikum.